Selamat pagi saudara-saudari, kita bertemu lagi dalam renungan tiap-tiap hari melalui buku Mazmur. Hari ini kita berada di Mazmur 35, ya, dari Daud. Berpantahlah Tuhan melawan orang yang berpantah dengan aku. Berperanglah melawan orang yang berperang melawan aku. Peganglah perisai dan utar-utar, bangunlah menolong aku. Cabutlah tombak dan kapak menghadapi orang yang mengejar aku. Katakanlah kepada jiwaku, akulah keselamatanmu. Biarlah mendapat malu dan kena roda orang-orang yang ingin mencabut nyawaku. Biarlah mundur dan tersipu-sipu orang yang merancang kecelakaanku. Biarlah mereka seperti sekam di bawah angin, ditolong malaikat Tuhan. Biarlah jalan mereka gelap dan licin, dan malaikat Tuhan mengejar mereka. Kerana tanpa alasan mereka memasang jaring terhadap aku, tanpa alasan mereka menggari pelubang untuk jiwaku. Biarlah kebinasaan mendatangi dia dengan tidak disangka-sangka. Jerat yang dipasangnya biarlah menangkap dia sendiri. Biarlah dia jatuh dan musnah. Tapi aku bersorak-sorak kerana Tuhan, aku kirang kerana keselamatan daripadanya. Segala tulangku berkata, ya Tuhan, siapakah yang seperti Engkau, yang melepaskan orang sengsara dari tangan orang yang lebih kuat daripadanya, orang sengsara dan miskin dari tangan orang yang melampasinya. Saksi-saksi yang kekerasan bangkit sendiri. Apa yang tidak ku ketahui, itulah yang mereka tuntut daripadaku. Mereka mempalas kebaikanku dengan kejahatan, perasaan purus mencengkam aku. Tetapi aku, ketika mereka sakit, aku memakai pakaian kabung, aku menyiksa diriku dengan berpuasa, dan doaku kembali timbul dalam dadaku. Seolah-olah temanku dan saudaraku yang sakit, demikianlah aku pelaku. Seperti orang yang berkeruh kesah kerana kematian ibu, demikianlah aku tunduk dengan pakaian kabung. Tapi ketika aku tersandung jatuh, bersukacitalah mereka dan berkerumun melawan aku. Orang-orang asing yang tidak ku kenal menintas aku dengan tidak terhenti-hentinya. Dengan fasik mereka mengolok-ngolok terus, mengetakkan giginya terhadap aku. Sampai berapa lama Tuhan Engkau memandangi saja? Selamatkanlah jiwaku dari perusakan mereka, nyawaku dari jiwa-jiwa singa-singa muda. Aku mau menyanyi syukur kepadamu dalam jemaat yang besar, di tengah-tengah rakyat yang sangat aku mau memuji-muji aku. Janganlah sekali-kali bersukacita atas aku orang-orang yang memusuhi aku tanpa sebab, atau mengintip-ngintipkan mata orang-orang yang benci aku tanpa alasan. Kerana mereka tidak membicarakan damai, dan terhadap orang-orang yang rukun di negeri mereka merancangkan penipuan. Mereka membuka mulutnya lebar-lebar terhadap aku dan berkata, syukur, syukur, mata kami telah melihatnya. Engkau telah melihatnya, Tuhan, janganlah berdiam diri. Ya Tuhan, janganlah jauh daripadaku. Terjagalah dan bangunlah membela hakku, membela perkaraku, ya Allahku dan Tuhanku. Hakimlah aku sesuai dengan keadilanmu, ya Tuhan Allahku, supaya mereka jangan bersukacita atas aku. Jangan mereka berkata dalam hatinya, syukur, itulah keinginan kami. Dan janganlah mereka berkata, kami telah menelannya. Biarlah bersama-sama mendapat malu dan tersipu-sipu orang yang bersukacita atas kemalanganku. Biarlah berpakaian malu dan noda orang-orang yang membesarkan dirinya terhadap aku. Biarlah bersorak-sorai dan bersukacita orang-orang yang ingin melihat aku dibenarkan. Biarlah mereka tetap berkata, Tuhan itu besar, Dia menginginkan keselamatan hambanya. Dan lidahku akan menyebut-nyebut keadilanmu,
memuji Engkau sepanjang hari. Ini satu mazmur yang kita boleh lihat seolah-olah seperti satu ratapan, lament, ratapan Daud dalam doanya yang minta tolong terhadap musuh, sebab ada musuhnya. Selain daripada yang kita sudah belajar bersama-sama seperti dari Saul yang cuba mengambil nyawanya, dia telah dituduh secara palsu, penganiayaan, pengkhianatan, berbagai lah. Ini adalah satu seperti tuntutan-tuntutan yang palsu, yang tidak baik. Orang mengolok-ngolok dia, orang yang bercakap terhadap dia, orang yang sudah merancang untuk mengambil jiwanya. Dalam keadaan begitu, apa yang Daud lakukan adalah dia sentiasa fokus kepada Tuhan. Dia kembalikan semuanya kepada Tuhan. Jadi setiap bahagian yang kita lihat di sini, kita boleh perasan bahawa setiap bahagian, kalau kita bahagikan 3, itu ayat 1 hingga 10, dan juga 11 hingga 18, dan 19 hingga 28. Kalau ayat 1 hingga 10 itu satu seruan untuk supaya Tuhan dapat membebaskan dia. Kalau 11 hingga 18 itu adalah satu keruhan ataupun satu yang dia gambarkan ataupun dalam keruannya tentang ratapan yang dia ada. Dan juga akhirnya dia membaurui seruannya kepada Tuhan. Dan setiap bahagian ini dia berakhir dengan satu ayat yang penuh dengan harapan. Kalau kita cuba lihat di ayat 10, segala tulangku berkata, "Ya Tuhan, siapakah yang seperti Engkau, yang melepaskan orang sengsara dari orang yang lebih kuat daripadanya, orang sengsara yang dan miskin dari tangan orang yang merampasinya." Satu harapan. Dan lepas tu ayat 18, "Aku mau menyanyikan syukur kepadamu dalam jemaat yang besar, di tengah-tengah rakyat yang banyak, aku mau memuji-muji Engkau." Itu juga satu harapan. Walaupun dalam banyak perkara yang tidak baik berlaku kepadanya, tapi dia tetap berseru kepada Tuhan. Sebab harapannya, dia tahu Tuhan akan menolong dia. Dan akhir adalah dia katakan di ayat 28, "Dan lidahku akan menyebut keadilanmu, memuji-muji Engkau sepanjang hari." Jadi kita boleh lihat di sini apa yang kita boleh fokus kalau kita berada dalam keadaan seperti Daud. Mungkin dalam situasi dikerja, sentiasa dituduh, dianiaya, dikhianati, orang menuduh engkau sesuatu yang di mana kamu tidak pernah melakukannya, kamu rasa semuanya itu yang terjadi. Saya rasa ini satu perkara yang biasa dalam dunia ini. Mungkin dia tidak cakap begitu, tapi dalam sosial media sosial, di mana orang-orang suka sejak dia cakap dan menuduh tanpa apa-apa bukti pun. Macam kemarin ada orang bilang di Bahasa Lidu ada COVID-19 tapi setelah disiasat didapati orang telefon orang yang dituduh tu dia rasa kenapa orang ni kenapa mereka buat begitu terhadap dia, sampainya dia sendiri pun dalam dituduh begitu, sampainya satu tempat kawasan itu pun dalam keadaan yang takut. Jadi kenapa orang mau buat begitu? Kalau kita mau membalas, senang saja kalau ikut cara dunia, kan? Membalas sajalah. Kau cakap saya cakap kamu. Kau mengancam saya mengancam kamu. Kalau kau korek lubang untuk menangkap saya, perangkap kepada saya akan buat lagi kalau saya masih hidup. Jadi itu cara dunia untuk membalas. Tapi dalam di sini kita boleh lihat keseruannya, apa yang Daud mengesyorkan kepada kita adalah kita fokus kepada kebaikan Tuhan, dan bersandar kepada Dia. Sebab tidak ada keadaan yang boleh mengubah ataupun menafikan kebenarannya Tuhan adalah baik sentiasa. Amin. Tidak ada yang dapat ubah itu. Dan sentiasa kita harus benar dalam kepercayaan kita.
Kalau itu yang kita pernah mengalami, bahawa Tuhan telah menyelamatkan kita, membebaskan kita daripada banyak masa-masa yang dulu, Dia masih akan melakukannya. Dan kembali kepada firman Tuhan. Sebab dari ayat, dari firman Tuhan, kita boleh mencari bahawa apakah yang Tuhan dapat menolong kita, apakah dorongannya, apakah arahannya, apakah yang harapan yang kita boleh dapati dari firman Tuhan. Dan adalah kita sentiasa harus percaya kepada Tuhan. Tuhan berserta dengan kita. Amin. Dia tidak pernah meninggalkan kita. Dia tidak pernah lupa atas kita. Jadi inilah latapan yang kita boleh lihat daripada Daud, di mana dia berseru kepada Tuhan dan sentiasa dia tetap ada harapannya. Dia tahu Tuhan akan tolong dia. Amin. Kalau kita buat seruan yang begini, tak salah, sebab dia masih di antara kita dengan Tuhan. Jadi saya berharap kita belajar dari sini apa saja yang ada, yang kita hadapi sekarang. Datang kepada Tuhan dan berseru kepadanya, sebab dia ada tolongan yang lebih baik daripada Tuhan kita yang baik. Amin. Tuhan memberkati. Ini kita masih dalam keadaan MCO ke, EMCO ke, CMCO ke, TEMCO ke, tak tahulah. Yang penting ya adalah kita berhati-hati. Keluarga masih di rumah ke, jagalah SOP dengan baik-baik. Bukan untuk sejak keselamatan kita sendiri, tapi untuk orang yang lain juga. Pertimbanglah salah, supaya kita tahu sama-sama kita masih mau menentang untuk menamatkan COVID-19 ini. Amin. Pada waktu yang sama, berdoalah kepada Tuhan supaya keadaan di sekarang ini akan berubah, akan kita boleh lihat juga ada persembuhan kepada orang-orang yang terjangkiti. Terutama berdoalah untuk mereka yang bekerja itu, yang di hospital, baik doktor ke ataupun nurse ke, jururawat, semua itu berdoa untuk mereka, supaya Tuhan akan memberikan kekuatan kepada mereka dan juga dorongan kepada mereka. Amin. Sama-sama kita dalam doa, kita boleh naikkan seruan kita kepada Tuhan. Amin. Tuhan memberkati.